Yehezkiel bab 9. Setelah itu, aku mendengar dia berseru dengan suara nyaring. Firman-Nya, "Kemarilah, wahai pengawas-pengawas kota, masing-masing dengan alat pemusnah di tangannya." Lalu tampaklah 6 orang datang dari arah pintu gerbang atas yang menghadap ke sebelah utara, masing-masing dengan alat penghancur di tangannya. Seorang antara mereka berpakaian linen, dan di pinggangnya ada wadah tinta seorang penulis. Mereka masuk lalu berdiri di samping mazbah tembaga. Pada waktu itu kemuliaan Allah Israel telah terangkat dari atas malaikat kerubin, yaitu dari tempatnya semula, ke ambang pintu bait suci. Kemudian dia memanggil orang yang berpakaian linen itu, yang di pinggangnya ada wadah tinta seorang penulis. Firman Tuhan kepadanya, "Berjalanlah, lintasi seluruh kota Yerusalem itu, dan letaklah tanda pada dahi mana-mana orang yang mengeluh serta mengerang kerana segala kekejian yang dilakukan di dalamnya." Kepada orang yang lain, aku mendengar dia berfirman, "Lintasilah seluruh kota itu, mengikuti dia, dan cabutlah nyawa orang yang ada. Jangan berasa hiba dan jangan berbelas kasihan. Bunuhlah orang tua, pemuda dan pemudi, kanak-kanak dan perempuan. Tetapi jangan sentuh sesiapapun yang mempunyai tanda itu. Mulailah dari tempat suciku." Maka mulailah mereka dengan orang tua yang berada di depan bait suci. Firman-Nya kepada mereka, "Najiskanlah bait itu, dan penuhilah pelataran-pelatarannya dengan orang yang terbunuh. Majulah." Maka majulah mereka dan mencabut nyawa orang yang ada di dalam kota. Pada waktu mereka membunuh orang dan aku tertinggal sendirian, aku pun bersujud dan berseru, kataku, "Aduh Tuhan Allah, apakah Engkau hendak memusnahkan seluruh saki-baki orang Israel dengan mencurahkan murka-Mu ke atas Yerusalem?" Firman-Nya kepadaku, "Kesalahan keturunan kaum Israel dan Yehuda sedemikian besar. Negeri ini penuh dengan penumpahan darah, dan kota ini penuh dengan penyimpangan. Mereka berkata, 'Tuhan telah meninggalkan negeri ini. Tuhan tidak melihat.' Oleh sebab itu, aku pun tidak akan berasa hiba dan tidak akan berbelas kasihan. Perilaku mereka akan kubalas kepada mereka sendiri." Kemudian tampak orang yang berpakaian linen dan yang berwadah tinta di pinggangnya itu menyampaikan laporan. Katanya, "Aku telah melakukan seperti yang kau perintahkan kepadaku." Yehezkiel bab 10. Kemudian kulihat tampak di atas cakrawala yang ada di atas kepala malaikat-malaikat kerubin itu sesuatu seperti batu nilam yang menyerupai arasi. Dia pun berfirman kepada orang yang berpakaian linen itu, "Masuklah ke antara roda berputar di bawah malaikat kerubin itu. Penuhi genggamanmu dengan bara api daripada antara malaikat kerubin itu, lalu hamburkanlah ke atas kota itu." Maka masuklah dia di hadapan mataku. Malaikat-malaikat kerubin itu berdiri di sebelah kanan bait suci ketika orang itu masuk. Awan memenuhi pelataran dalam, lalu terangkatlah kemuliaan Tuhan dari atas malaikat kerubin ke atas ambang pintu bait suci. Bait suci pun dipenuhi awan, dan pelatarannya penuh dengan cahaya kemuliaan Tuhan. Bunyi sayap-sayap malaikat kerubin itu terdengar sampai ke pelataran luar, seperti suara Allah yang Maha Kuasa ketika Dia berfirman. Kemudian Dia memberikan perintah kepada orang yang berpakaian linen itu. Firman-Nya, "Ambillah api dari antara roda berputar itu, daripada antara malaikat kerubin itu." Maka masuklah ia dan berdiri di samping salah sebuah roda. Kemudian salah satu antara para malaikat kerubin menghulurkan tangannya ke arah api yang ada di antara mereka.
Diambilnya sebahagian daripada api itu dan dibubuhnya pada kedua-dua telapak tangan orang yang berpakaian linen itu. Orang itu pun menerimanya lalu pergi. Pada malaikat-malaikat kerubin itu terlihat susuk tangan manusia di bawah sayap mereka. Ketika kulihat, tampak ada 4 buah roda di samping malaikat-malaikat kerubin itu, sebuah roda di samping setiap kerubin. Roda-roda itu kelihatan serupa permata topas. Mengenai bentuknya, keempat-empatnya kelihatan sama, seolah-olah roda yang satu berada di tengah-tengah roda yang lain. Ketika berjalan, mereka berjalan menurut salah satu arah daripada keempat-empat sisi mereka dan tanpa berpaling. Jika mereka berjalan menurut arah salah satu muka, maka kesanalah mereka semua berjalan tanpa harus berpaling. Sekujur tubuh mereka, yaitu bahagian belakang mereka, tangan mereka, sayap mereka, dan sekeliling roda mereka, penuh dengan mata, sama seperti roda mereka yang berempat itu. Kudengar roda-roda itu disebut roda berputar. Satu malaikat kerubin mempunyai 4 muka. Muka yang pertama ialah muka malaikat kerubin, muka yang kedua ialah muka manusia, yang ketiga ialah muka singa, dan yang keempat ialah muka helang. Kemudian malaikat-malaikat kerubin itu naik. Itulah makhluk-makhluk hidup yang kulihat di tepi sungai Kebar. Ketika malaikat-malaikat kerubin itu berjalan, roda-roda itu pun berjalan di samping mereka. Ketika malaikat-malaikat kerubin itu mengangkat sayap untuk naik dari atas tanah, roda-roda itu pun tetap di samping mereka. Ketika malaikat-malaikat kerubin itu berhenti, roda-roda itu pun berhenti. Ketika malaikat-malaikat kerubin itu naik, roda-roda itu pun naik bersama-sama mereka. Kerana roh makhluk-makhluk hidup itu ada di dalam roda-roda itu. Lalu kemuliaan Tuhan beranjak dari atas ambang pintu bait suci dan berdiam di atas malaikat-malaikat kerubin. Malaikat-malaikat kerubin itu mengangkat sayap lalu naik dari tanah di hadapan mataku. Ketika mereka beranjak, roda-roda itu ikut bersama-sama mereka. Seterusnya, mereka berdiri dekat pintu gerbang timur bait Tuhan, dan kemuliaan Allah Israel ada di atas mereka. Itulah makhluk-makhluk hidup yang dahulu kulihat di bawah Allah Israel di tepi sungai Kebar. Aku menyadari bahwa mereka itu malaikat kerubin. Masing-masing mempunyai 4 muka dan 4 sayap. Di bawah sayap mereka ada susuk tangan manusia. Mengenai raut muka mereka, itulah rupa muka yang kulihat di tepi sungai Kebar. Masing-masing berjalan lurus ke depan. Yehezkiel bab 11. Kemudian, roh itu mengangkat aku dan membawa aku ke pintu gerbang timur bait Tuhan, yaitu pintu yang menghadap ke sebelah timur. Di pintu gerbang itu tampak ada 25 orang. Antara mereka, kulihat Yaazania anak Azur dan Pelaca anak Benaya, pemimpin bangsa. Firman-Nya kepadaku, Wahai anak manusia, mereka inilah orang yang merancang kedurjanaan dan memberikan nasihat jahat di kota ini. Mereka berkata, belum waktunya membina rumah. Kota ini ibarat kuali dan kitalah dagingnya. Oleh sebab itu, bernubuatlah menentang mereka. Bernubuatlah, wahai anak manusia. Maka roh Tuhan meliputi aku, dan Dia berfirman kepadaku, Katakan, beginilah firman Tuhan. Itulah yang kamu katakan, wahai keturunan kaum Israel. Tetapi aku tahu apa yang timbul dalam hatimu. Kamu menambah jumlah orang yang kamu bunuh di kota ini, dan memenuhi jalan-jalannya dengan mayat orang yang tertikam. Oleh sebab itu, beginilah firman Tuhan Allah. Orang yang kamu bunuh
dan yang kamu terlantarkan di dalam kota. Mereka itulah daging, dan kota inilah kuali. Namun demikian, kamu akan digiring keluar dari kota ini. Kamu takut pada pedang, maka pedanglah yang akan kudatangkan ke atasmu. Demikianlah firman Tuhan Allah. Aku akan menggiring kamu keluar dari kota ini dan menyerahkan kamu ke dalam tangan orang asing, serta menjatuhkan hukuman atasmu. Kamu akan tewas oleh pedang. Di perbatasan-perbatasan Israel, aku akan menghukum kamu, dan kamu akan tahu bahwa akulah Tuhan. Kota ini tidak akan menjadi kuali bagimu, dan kamu pun tidak akan menjadi daging di dalamnya. Aku akan menghukum kamu di perbatasan-perbatasan Israel, dan kamu akan tahu bahwa akulah Tuhan, kerana kamu tidak hidup menurut ketetapan-ketetapanku, dan tidak melakukan peraturan-peraturanku, melainkan bertindak menurut peraturan bangsa-bangsa yang ada di sekeliling kamu. Sementara aku bernubuat, matilah Pelacah anak Benaya. Lalu aku sujud dan berseru dengan suara nyaring, kataku, aduh ya Tuhan Allah, apakah engkau hendak memusnahkan saki-baki orang Israel? Datanglah firman Tuhan kepadaku demikian. Wahai anak manusia, penduduk Yerusalem berkata kepada semua saudaramu, yaitu sanak saudaramu, kerabatmu, dan seluruh keturunan kaum Israel, menjauhlah daripada Tuhan. Negeri ini telah dikurniakan kepada kami sebagai hak milik. Oleh sebab itu, katakanlah, beginilah firman Tuhan Allah. Sekalipun aku menyingkirkan mereka jauh di antara bangsa-bangsa, dan sekalipun aku mencerai-beraikan mereka di berbagai-bagai negeri, aku menjadi tempat perlindungan yang suci bagi mereka. Untuk sementara waktu, mereka berada di negeri-negeri tersebut. Oleh sebab itu, katakanlah, beginilah firman Tuhan Allah. Aku akan menghimpunkan kamu daripada kalangan bangsa dan mengumpulkan kamu dari negeri-negeri tempat kamu dicerai-beraikan. Aku akan mengurniakan tanah Israel kepadamu. Mereka akan datang ke sana, lalu menyingkirkan segala berhala kejijikan dan segala kekejian dari tanah itu. Aku akan mengurniakan hati yang tidak terbahagi kepada mereka, dan aku akan memberikan roh yang baru dalam diri mereka. Akan kusingkirkan hati yang keras daripada tubuh mereka, dan kukurniakan kepada mereka hati yang lembut. Dengan demikian, mereka akan hidup menurut ketetapan-ketetapanku dan berpegang teguh pada peraturan-peraturanku serta melakukannya. Mereka akan menjadi umatku dan aku akan menjadi Allah mereka. Tetapi bagi mereka yang hati berpaut pada berhala-berhala yang menjijikkan serta mengikuti kekejian-kekejiannya, aku akan membalas perilaku mereka ke atas mereka sendiri. Demikianlah firman Tuhan Allah. Kemudian, malaikat-malaikat kerubin itu mengangkat sayap, dan roda-roda itu pun ikut bersama-sama mereka. Kemuliaan Allah Israel ada di atas mereka. Lalu terangkatlah kemuliaan Tuhan itu dari tengah-tengah kota dan berdiam di atas gunung di sebelah timur kota. Roh itu mengangkat aku dan membawa aku dalam penglihatan yang berasal daripada Roh Allah ke negeri orang Kasdim, kepada orang buangan. Lalu penglihatan yang kudapat itu lenyap daripadaku, dan aku menyampaikan kepada orang buangan itu segala hal yang diperlihatkan Tuhan kepadaku. Yehezkiel bab 12. Datanglah firman Tuhan kepadaku demikian. Wahai anak manusia, engkau tinggal di tengah-tengah keturunan kaum derhaka, yang mempunyai mata untuk melihat tetapi tidak melihat, dan yang mempunyai telinga untuk mendengar tetapi tidak mendengar. Kerana mereka sememangnya
keturunan kaum yang derhaka. Oleh itu, wahai anak manusia, pada siang hari, siapkanlah di hadapan mata mereka barang-barangmu seperti barang-barang seorang buangan. Lalu di hadapan mata mereka pula, pergilah dari tempatmu ke tempat yang lain seperti seorang buangan. Barangkali mereka akan menyadari bahawa mereka ialah keturunan kaum yang derhaka. Ya, pada siang hari, bawalah barang-barangmu keluar di hadapan mata mereka, seperti barang-barang seorang buangan. Lalu keluarlah pada petang hari di hadapan mata mereka seperti seorang buangan. Masih di hadapan mata mereka, lubangilah tembok dan bawalah barang-barangmu keluar dari situ. Lalu di hadapan mata mereka pula, pikulah barang-barang itu dan pergilah pada waktu gelap. Tudungilah mukamu sehingga engkau tidak melihat tanah. Kerana aku telah membuat engkau menjadi tanda bagi keturunan kaum Israel. Maka kubuatlah demikian, seperti yang diperintahkan kepadaku. Pada siang hari, kubawa barang-barangku keluar, seperti barang-barang seorang buangan. Dan pada petang hari, kulubangi tembok dengan tanganku. Pada waktu gelap, aku keluar, dan di hadapan mata mereka, kupikul barang-barangku di atas bahu. Keesokan paginya, datanglah firman Tuhan kepadaku demikian. Wahai anak manusia, bukankah keturunan kaum Israel, keturunan kaum yang derhaka itu, bertanya kepadamu, apa yang kau lakukan? Katakanlah kepada mereka, beginilah firman Tuhan Allah. Pernyataan ilahi ini berkenaan Raja di Yerusalem, serta seluruh keturunan kaum Israel yang ada di sana. Katakanlah, aku tanda bagimu. Seperti yang kulakukan, demikianlah akan berlaku ke atas mereka. Mereka akan pergi sebagai orang buangan ke tempat penawanan. Raja yang ada di tengah-tengah mereka akan memikul barang-barangnya di atas bahu pada waktu gelap, lalu pergi keluar. Lalu orang akan melubangi tembok untuk membawa dia keluar. Dia akan menudungi mukanya supaya tidak melihat tanah dengan matanya sendiri. Aku akan membentangkan jaringku ke atasnya, dan dia akan tertangkap dalam jalaku. Akan kubawa dia ke Babel, tanah orang Kasdim, tetapi tanah itu sendiri tidak akan dilihatnya. Dia akan mati di sana. Semua yang ada di sekelilingnya, para pembantunya, dan seluruh pasukannya akan kuserahkan ke segala mata angin, dan aku akan menghunus pedang di belakang mereka. Ketika aku mencerai-beraikan mereka di antara bangsa-bangsa dan menyerahkan mereka di berbagai-bagai negeri, mereka akan tahu bahwa akulah Tuhan. Namun demikian, aku akan meninggalkan sejumlah orang daripada kalangan mereka yang terselamat daripada pedang, daripada bencana kebuluran, dan daripada wabak penyakit, supaya mereka dapat menceritakan segala kekejian mereka di antara bangsa-bangsa yang didatangi mereka. Maka mereka akan tahu bahwa akulah Tuhan. Datanglah firman Tuhan kepadaku demikian. Wahai anak manusia, makanlah rotimu dengan gementar, minumlah airmu dengan menggigil dan dengan resah. Katakanlah kepada rakyat negeri ini, beginilah firman Tuhan Allah mengenai penduduk Yerusalem di tanah Israel. Mereka akan memakan roti dengan resah dan meminum airnya dengan tertegun. Dengan demikian, negeri mereka akan menjadi tandus kerana segala isinya lenyap akibat kekerasan semua orang yang tinggal di dalamnya. Kota-kota yang masih dihuni akan menjadi reruntuhan, dan negeri itu akan menjadi sunyi sepi. Maka kamu akan tahu bahwa akulah Tuhan. Kemudian turunlah lagi firman Tuhan kepadaku demikian. Wahai anak manusia, pepatah apakah itu yang kamu ucapkan di tanah Israel? Sudah lama berselang dan tidak satu pun penglihatan terwujud.
Oleh sebab itu, katakanlah kepada mereka, beginilah firman Tuhan Allah, Aku akan menghentikan pepatah itu sehingga tidak diucapkan lagi di Israel. Tetapi katakanlah pula kepada mereka, waktunya sudah dekat dan segala penglihatan akan terwujud. Tidak akan ada lagi penglihatan yang menipu atau tenungan yang mengecoh di tengah-tengah keturunan kaum Israel. Kerana Aku, Tuhan, akan berfirman dan firman yang kusampaikan akan terlaksana. Firman itu tidak akan ditangguhkan lagi, kerana pada zamanmu juga, wahai keturunan kaum yang derhaka, Aku akan menyampaikan firman dan melaksanakannya. Demikianlah firman Tuhan Allah. Lalu datanglah firman Tuhan kepadaku demikian. Wahai anak manusia, lihatlah, keturunan kaum Israel berkata, penglihatan yang didapatinya itu adalah untuk waktu yang masih lama, dan nubuatnya pun untuk waktu yang masih jauh. Oleh sebab itu, katakanlah kepada mereka, beginilah firman Tuhan Allah, segala firman-Ku tidak akan ditangguhkan lagi. Firman yang kusampaikan akan terlaksana. Demikianlah firman Tuhan Allah.